Assalamualaikum, 14 Mac 2024. Kita update sedikit tentang Gaza, airdrop dan penghantaran makanan menggunakan kapal. Masih tidak mencukupi untuk rakyat Palestin, teman-teman. Dan kita cerita sedikit tentang seorang Jewish. Dia berbangsa Jewish, nama dia Jonathan Glazer. Dia menang Oscar filem Zone in Interest di US, The Best Film International Award. Dan kita tahu banyak pelakon di US tidak dibenarkan bercakap tentang Israel dan neokon ke apa ke. Mereka ada kontrak untuk berlakon. Jadi pelakon-pelakon ini hanya mengikut kata-kata telunjuk jari orang-orang kaya di US. Tapi Jonathan ketika dia berucap, masa dia mengambil hadiah, dia menggigil. Dan dia katakan yang sekarang rakyat Jewish telah di-hijack oleh Zionis yang tamakkan, lebih kurang darah jugalah, yang telah menyebabkan banyak nyawa terkorban. Dan ketika dia berucap, semua penonton terdiam. Tak ada orang pun tepuk tangan, macam menyokong dia ke apa, semua terdiam. Dan ucapan ini adalah dari orang Yahudi, teman-teman. Nampak, orang Yahudi. Jadi Yahudi dengan Zionis ni, saya rasa tak sama, teman-teman. Zionis ditamakkan harta, tamakkan bermacam-macam lagi, teman. Dan kita cerita sedikit tentang Gulf of Oman, Rusia, China, Iran dan pemerhati adalah South Africa, Pakistan, Azerbaijan, Oman dan India, Kazakhstan. Mereka melakukan latihan bersama-sama. Ketenteraan, warship, jet pejuang akan dihantar dari China. Dan Menteri Pertahanan China berkata akan menghantar guided missile destroyer Urumqi dan juga guided missile brigade supply Lingyi dan supply ship Dingpingju. Dan ini untuk mempertahankan latihan untuk mempertahankan dari Lebanon dan teroris. Mereka melakukan bersama-sama lah. Dan ini terjadi di masa NATO akan melakukan latihan bersama dengan target sebanyak 90,000 askar negara NATO turut serta. Tapi belum, separuh daripada negara NATO belum lagi register untuk bersama-sama melakukan latihan. Dan Rusia dan China kata yang kalau Iran diserang adalah red line untuk mereka. World War 3 teman-teman, standard standby makanan tin lebih kalau perang berlaku. Dan Yahoo buat video live di perjumpaan APEC, video live. Dia berkata menyerang Rafah penting untuk memberhentikan pergerakan Hamas di Gaza. Yahoo tak berhenti untuk menyerang Rafah. Idea itu tetap dia keluarkan untuk menyerang Rafah sampai sekarang. Kerana Yahoo dahagakan tanah Palestin dan semua negara Arab juga berkata Rafah adalah red line untuk mereka. Dan kita cerita sedikit tentang Ukraine, teman-teman, yang menggunakan sistem pertahanan udara US dan ally berikan. Dan pertahanan udara yang mahal ini mereka berikan, dan Rusia berkata yang kau hantar sistem pertahanan udara yang mahal dan kami akan musnahkan ia. Ukraine hanya ada bandar terakhir untuk menyerang bandar-bandar seperti Donetsk dengan misal. Dan sekarang ini Ukraine dan Rusia betul-betul sibuk di kawasan itu. Kerana ADFK dah jatuh dalam tangan Rusia dan tinggal bandar ini sahaja yang bernama Krasnogorivka. Kawasan yang terakhir Ukraine cuba pertahan daripada Rusia. Jika kawasan ini Rusia dapat aman damai, bandar-bandar ini yang Rusia dapat tanpa long range missile US ally.
Dan Rusia berjanji akan memusnahkan pertahanan udara US dan ally. Dan Rusia memusnahkan 3 ke 4 Patriot sistem US dan 3 HIMARS sistem dalam sehari, dan juga Caesar howitzers. Dan kemungkinan semua sistem pertahanan udara bulan lepas yang Rusia musnahkan berharga $20 bilion. Dan ini adalah pertahanan punching bag yang mahal US dan ally plan untuk belanja untuk Ukraine, nak menghancurkan misil hypersonic Rusia. Dan kita dapat berita yang confirm berapa pengeluaran peluru artileri Rusia. Dan Rusia mengeluarkan 4 juta artileri shell tanpa bantuan North Korea. Semua ini made in Rusia. Ini belum minta lagi bantuan North Korea. North Korea masih dalam keadaan standby ataupun mereka menjual senjata mereka ke Arab, ke negara-negara seperti Afrika ke apa ke. Dan kenapa semalam CNN beritahu rakyat US berapa pengeluaran artileri shell? Kerana US nak beritahu rakyatnya mereka dah tak mampu bantu Ukraine lagi. Jadi perang Ukraine ini dah tak relevan untuk mengalahkan Rusia. Jadi Rusia akan tinggalkan dan US akan tinggalkan Ukraine seperti mereka tinggalkan Afghanistan. Neokon di seluruh dunia masih belum mau mengaku kalah, walau mereka tahu mereka tempang dalam pengeluaran senjata. Dan US pernah berkata yang perang ini kerana neokon, dunia ego, dan mereka kalah dari segi ekonomi dan teknologi senjata. Hurrah Putin. Assalamualaikum.